Assalamualaikum dan salam sejahtera. Video kali ni saya nak belanja you all tengok macam mana anak-anak bulus saya ni sedang menyusu. Tengok. Jom. Pandai dia jaga baby dia. Rekod semua nak susah susu. Tengok ekor dia. Ekor dia. Come my lady, come my lady, you my butterfly, sugar daddy. Come my lady, come my lady, you my butterfly, sugar baby. Come my lady, you my pretty lady, I make your leg shake, you make me go crazy. Semua nak menyusu. Jom, pandai je jaga baby. Berebut semua nak susu. Sabar ikut turn. Lapar sangat ni. Macam inilah rutin harian saya kan. Boring-boring layan kucing ni. Baby pretty short hair. Lebat dah bulu dia. Mak dia nama Angel, bapak dia nama Floki. Bapak dia kucing jantan, kucing adik saya. Tengok berebut-rebut, tak sabar ni. Tak sabar ni. Ekor dah lah kontot. Ekor dia kontot, tapi ekor dia tengok ada macam corak kan. Ekor dia ada corak. Dia ikut mak dia. Mak dia punya ekor pun ada corak-corak kan. Mak dia muka garang. Dia tidur. Baring. Baby nak susu tu. Ya Allah, dia punya berebut. Dia punya berebut tak ingat dunia. Baby, isap susu lah slow. Angel, relax. Relax. Sayang dia ni. Ni dia ya. Tutorial cara nak menyusukan baby British short hair. Senang je. Mula-mula cara dia, halakan ke puting ibu dia. Sekian saja tutorial menyusukan baby British short hair. Nak lapar ni. Tengok Angel, pandai jaga anak dia ya. Angel, pandai jaga anak dia, pandai. Bulu dia banyak gugur kan. Sebab mungkin makanan dia bergaram kot. So ada sahabat Facebook recommend. Marah kacau anak dia. Tak ada ambil. Tengok tu. Dia marah ambil anak dia. Pinjam kejap.
Okey. Sekian saja video untuk kali ni ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.